Ready? Tengok kat saya, okey? Singa comel. Mic jatuh, mic jatuh. Mic jatuh, mic jatuh. Singa comel. Secubit. Strawberry. Singa comel. Strawberry. Strawberry. Singa comel. Ha? Singa comel. Stop it. Singa comel. Secomel. Singa kutel. Buah strawberry. Singa comel. Singa comel. Dia comel. Jalo, what do you say? Singa comel. Ya, yeah, betul. Singa comel. 25 markah untuk Jalo. Macam mana Pak Fahim boleh teka ni? Perkataan kedua. Sekali, okay. Sekali. Pakai balik. Jalo, comel, pakai balik sayang. Alright, alright, alright. Okay. Silakan. Fokus, fokus. Kening tebal. Kereta kebal. Kening tebal, kening tebal. Kening tebal. Okey, bermakna ni Ristina dapat 25 markah. Yeah. Oh. Soundman. Music. Okey, dah ready. Ristina ni nak macam sabar, wow. Sabar. Okey, okey, okey. Wow, dah ke? Belum, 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 belum. Okey, okey. Fokus. Okey. Kaki busuk. Kaki busuk. Kaki busuk. Kaki busuk. Okey. Okey, okey, okey. Busuk. Okey. Tadi I kata kaki busuk. Betul lah. Tapi Ristina dan Zulin, both of you answered at the same time. Tapi I nampak siapa yang answered first. Okey, siapa yang you nampak? Zulin. Semua dapat 25 markah. So macam mana ni? Macam mana? Kita main lagi lah. Yeah. Okay. Perkataan keempat. Tembamnya jari aku. Pensel. Pensel tumpul. Pensel tumpul. Pensel tumpul. Zulin. Zulin dapat markah ini, bermaknanya with 50 points dia dah menang. Dia dah menang. Tak, dia bawa 8 orang. Tetapi, kita kena cari second place. So sekarang ni Zulin kau tak boleh main. Yang boleh main ialah Ristina dan juga Della. Okey, nak menentukan markah yang ke-25. Alright? Okey. Okay, kasih kau-kau ni. Eh, janganlah. Cinta hati. Cinta hati. Hati hati. Cinta hati. Betul. Della betul. Okey, ini bermakna Zulin mendapat 50 markah, Dalem mendapat 25 markah dan juga Ristina, I'm sorry. Tak ada markah. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi. Jangan sedih sebab kita ada lead game yang satu lagi yang we will be playing in a while.